Okey, kita pergi kepada respirasi aerob dahulu. Ha, kita nak ceritakan apa apakah yang berlaku semasa proses aerob respirasi aerob ni. Okey, eh uh, kamu dah tahu tadi bahawa aerob ni adalah proses yang mana uh, penghasilan uh, pemecahan glukosa, uh, yang mana penghasilan glukosa ni uh, dipecahkan dengan kehadiran oksigen kan ha. yang mana uh, kita panggil dia pengoksidaan lengkap glukosa dengan kehadiran oksigen jadi proses ni oksigen tu ada kan dalam keadaan oksigen tu wujud kan Aa, bila mana oksigen tu wujud maka proses tu kita panggil respirasi aerob dan melalui proses ini bila mana dia dah oksidakan glukosa tu Maka yang terhasil adalah karbon dan karbon dioksida, air dan tenaga. Jadi kamu tahulah di sini bahawa kalau bila mana kita sebut saja aerob, kamu kena tahu bahawa the proses pengoksidaan glukosa dengan kehadiran oksigen. Yang perkataan ni paling penting sekali itu kehadiran of oksigen. Respirasi aerob bermula dengan proses glikolisis. Di aerob ni bermula dengan apa? pemecahan glukosa Dia akan pecahkan dulu glukosa ni eh, Glukosa uh, Glukosa ni Dia akan dipecahkan melalui proses glikolisis Kemudian ya, Proses ni berlaku di mana? Proses ni berlaku di sitoplasma eh, Dia berada dalam sel Tapi dia belum, belum pergi lagi ke mitokondria Proses ni berlaku di sitoplasma dahulu. Proses glikolisis ni berlaku di sitoplasma dahulu dan melalui proses uh, glikolisis ni apa yang terbentuk glukosa ni diurai menjadi dua molekul pyruvate. Dua molekul py pyruvate uh, terhasil. dan melalui proses glikolisis ni dua ATP terhasil. Dua adenosin triphosphate terhasil. Hei eh, adakah adenosin ni boleh terus diguna uh, diguna uh, untuk tenaga? Ya. Ia digunakan untuk tenaga. Tapi ini baru baru satu peringkat. Setelah pyruvate ni dihasilkan, ke manakah perginya? Pyruvate ni akan dimasukkan ke dalam mitokondria ni. Okey, proses penghasilan tenaga kemudiannya diteruskan di dalam mitokondrion ni ha. Di dalam mitokondrion ni Pyruvate ni akan diangkut masuk ke dalam mitokondria ni dan satu siri tindak balas biokimia akan dihasilkan untuk menghasilkan 36 A ATP. So satu glukosa akan mendapat berapa ATP? 36 tambah 2 38 A ATP. 2 ATP kita dapat semasa proses glikolisis dan satu lagi kan bahagian iaitu di mitokondrion pengurahan pyruvate penguraian pyruvate ni akan menghasilkan 36 ATP so inilah proses yang mana dengan kehadiran oksigen, eh, penghasilan tenaga melalui proses aerob berlaku macam ini ok uh, kita pergi sikit tidak balas, uh, pemecahan glukosa ini berlaku secara perlahan-lahan tenaga kimia yang tersimpan dalam glukosa dibebaskan secara peringkat-peringkat Setiap peringkat ini dimangkinkan oleh enzim. So proses penguraian pyruvate tu kan mana dia setiap proses-proses tu dia dimangkinkan oleh enzim. Sebahagian tenaga dibebaskan daripada glukosa sebagai tenaga haba Sebahagian lagi digunakan untuk mensintesis adenosina trifosfat. Jadi inilah sumber tenaganya. So, so proses pemecahan glukosa, peng, penguraian pyruvate ni akan menghasilkan tenaga haba sebenarnya. Sebab itulah badan kita ni sentiasa ada haba. Sebab apa? Adanya proses penguraian glukosa ni. Kan? Uh, okey jadi Uh, sebahagian lagi digunakan untuk penghasilan apa untuk peng sintesis adenosine triphosphate iaitu ATP. Okey inilah struktur ATP. Kamu nampak ni ni adalah kumpulan adenina, struktur adenina dan dia ada ribosa dan ini dia tiga fosfat. Sebab tu kita panggil triphosphate. Tri itu tiga. phosphate. ni fosfat. 1 2 3. Tiga fosfat. Okey, ikatan bertenaga tinggi. Uh, molekul ATP digambarkan sebagai APPP. Maksudnya A adenosin 3P, 3 fosfat. Ikatan yang ni, kamu tengok ni. Macam cacing ni itu uh, ikatan ni merupakan satu ikatan yang tidak stabil dan bertenaga tinggi. Apabila ikatan yang ni, ikatan ni di pada kumpulan fosfat terakhir putus, banyak tenaga terbebas. Dibekalkan untuk aktiviti sel seperti pengangkutan aktif dan pengecutan otot. So, untuk kita kecutkan otot kita dan kita kendurkan otot kita, itu semua memerlukan ATP ya. Kita nak gerak dan uh, otot kita ni ke kiri ke kanan semuanya memerlukan ATP. Dan bagaimanakah tenaga terhasil apabila apabila ikatan ni, ikatan yang ni hujung ni terputus. Dia akan menghasilkan tenaga tinggi. Tenaga yang tinggi itulah yang digunakan untuk apa? Untuk aktiviti sel kita. Okey, molekul ATP terbentuk untuk melalui penambahan kumpulan fosfat tak organik kepada adenosin difosfat. ATP merupakan satu molekul yang tidak stabil. Apabila ATP tidak boleh disimpan untuk jangka masa yang lama, ATP uh, jadi uh, ATP ni dia memang tak boleh simpan untuk jangka masa yang lama. Jadi mana dia dihasilkan, dia akan terus digunakan. Eh, maksudnya ini molecule ADP, okey, ni tanpa fosfat ni. Okey, contohnya adenosine satu fosfat, uh, a 2 fosfat. Adenosine diphosphate macam ni. Okey, bila mana terbentuknya adenosine triphosphate, ATP ni a uh, adenosine triphosphate ni akan terus digunakan. Dia tidak akan disimpan. Jadi tak boleh guna jangka masa yang lama. Jadi bila mana dah terhasil dia akan uh, ikatan ikatannya akan terus putus dan menghasilkan tenaga untuk kegunaan sel. Okey, kita tengok sikit gambar dia. Okey, gambar ni okey. Sintesis ATP daripada ADP uh, daripada ADP adenosin difosfat dan fosfat organik ni memerlukan tenaga. Tenaga dibekalkan daripada proses katabolisma glukosa. Okey, ini ADP tenaga dia tambah uh, bila mana adanya fosfat ni bercantum membentuk ATP. Walau bagaimanapun ikatan ini tak stabil Hidrolisis ATP kepada ADP dan P ini Membebaskan tenaga Tenaga yang dibebaskan digunakan untuk aktiviti sel Jadi bila mana terpisahnya fosfat Kumpulan fosfat yang uh, yang, ter, uh, yang tepi ini Dipisah Dia akan uh, mengeluarkan tenaga Tenaga itu akan digunakan untuk aktiviti aktiviti sel Okey Simpanan simpanan tenaga untuk jangka masa yang panjang dalam manusia dan haiwan ialah glikogen. Okey, jadi glukos tu akan disimpan dalam bentuk glikogen ataupun lemak. Kan? makanan dalam tumbuhan dan tenaga disimpan dalam bentuk kanji. Jadi dalam tumbuhan, tenaga tu disimpan dalam bentuk kanji. kanji ni kamu dapat daripada mana? Kanji ni dalam beras ada kanji. Dalam roti ada kanji eh, jadi dia disimpan dalam bentuk kanji tapi kalau dalam badan manusia dan haiwan ni uh, glukosa ni disimpan dalam bentuk glikogen dan juga lemak okey uh, proses pengoksidaan uh, glukosa dan re dalam uh, respirasi aerob diringkaskan dalam persamaan berikut saya minta sangat kamu silalah hafal uh, ni rumus ni Eh persamaan ni kamu kena hafal supaya apa supaya kamu tengok je ni kamu tahu ah ini adalah pengoksidaan glukosa dalam dalam respirasi aerob. Tidaklah kamu tengok ni kamu terus keliru. Jadi saya minta sangat kamu tolong hafal bahawa glukosa tambah oksigen tak sama dia akan jadi karbon uh, karbon karbon dioksida kemudian tambah air dan menghasilkan 38 AP tenaga ini semua ni adalah persamaan untuk pengoksidan glukosa dalam respirasi aerob eh? Ha? okay.